Kepada semua hadirin warga Sabah yang hadir pada hari ini, kepada Ketua Menteri Sabah, Tuan Yang Terutama Yang Dipertua Negeri Sabah, saya mengambil peluang ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada seluruh warga Tentera Darat Malaysia, khasnya kepada Panglima Tentera Darat Malaysia kerana telah memberi sokongan penuh untuk pengamaran filem Bakara ini. InsyaAllah, filem Bakara yang menelan belanja 20 juta ini akan menemui penonton pada 31 Ogos 2021. Saya harap sokongan padu dari warga Sabah. Di akhir kata, saya ingin mengucapkan selamat Hari Tentera Darat yang ke-87. Terima kasih. Tuan-tuan dan puan-puan, berikan tepukan kepada sekali lagi kepada Fauzi Nawawi dan kepada pengarah serta pelakon-pelakon utama dan tim produksi filem Bakara. Sama-sama kita nantikan tayangan filem ini nanti.